Hai semua, welcome back to my channel. Saya Madam Kira from MadamKira.com. Untuk video kali ini, saya nak share saya punya makeover home office saya. Okay, untuk kali ini saya banyak buat decoration yang simple-simple je. Dan yang mana saya boleh buat je sebab saya tengah menunggu lagi barang daripada Shopee untuk sampai. Okay, untuk video kali ini saya settlekan hiasan menggunakan bunga ke orang panggil ni. Ni macam daun kering saya balance yang saya buat untuk home decor hari tu. Okay, so saya letak dekat area laundry. Okay, area laundry saya ni sementara je sebenarnya sebelum saya bawa keluar. Okay, saya ada beli printer juga untuk saya punya home office. So printer ni baru je sampai 2 hari lepas. Sekarang ni saya nak unbox and nak set up printer ni. Okay, saya beli printer ni daripada Shopee. Kalau korang berminat dengan printer ni, saya akan letak link di description box. Korang klik je link tu. Okay, so printer ni sangat best sebab dia punya setup sangat senang and dia punya ink letak dekat luar macam external ink macam tu. Saya suka sangat external ink macam ni sebab dia lagi senang untuk maintain and murah sangat dia punya ink tu. Setiap kali nak top up tak mahal macam yang cartridge ke apa orang panggil tu. Dia tak macam tu. External ink ni sangat murah dan senang nak refill. Okay, sekarang ni dah siap. Nanti kita akan letak printer ni di home office. Okay, korang boleh teka tak apa ni. Okay, kita buka dulu. Saya akan tunjuk dekat korang apa dia yang saya beli. Barang ni agak penting lah. That's why saya macam stop dulu makeover. Kain apa ni? Okay, ni sebenarnya kain lansir. Kain lansir ni saya nak tutup saya punya rak dekat dalam bilik ni. Ada, kalau korang perasan sebelum ni, saya ada satu rak kat dalam bilik ni, home office saya. Rak tu macam open shelf macam tu. Saya tak suka tengok shelf tu terbuka macam tu sebab saya shelf tu saya guna untuk menyimpan barang-barang macam ala-ala storage macam tu. So saya nak tutup benda tu, saya tak nak bagi nampak. So apa yang saya guna? Saya beli lansir colour putih. Dia macam sheer curtain. Sheer orang panggil sheer. Dia macam boleh tutup macam ni. Okay, dia panjang macam ni. Macam 1 meter setengah macam tu kot. 1.4 meter. Dia jarang. Saya sebenarnya cari yang tak jarang, tapi yang tak jarang dekat Shopee semuanya jenis kecil sangat lah, besar sangat lah. Lepas tu bukan yang jenis boleh masuk dawai macam ni tau. Dia jenis yang cangkuk tu. Saya tak nak yang macam tu. Saya ada try letak lansir kat sini tapi macam tak jadi sebab dia nampak lagi crowded tempat ni kalau bila letak lansir. So saya rasa saya akan kekal je macam ni, nampak lagi kemas. Cumanya nanti saya akan beli storage box untuk letak di sini. Okay, dan in kasut ni mungkin saya akan move ke bawah. Better lah, it's better. Ruang ni memang saya rasa macam pening sangat nak buat. Lama gila kot saya plan bilik ni macam mana nak susun. Sebab bilik ni saya akan jadikan laundry area kat sini. Lepas tu storage, macam store lah, store. Bilik ni juga home office. Studio saya di sini juga. So sini macam multi purpose room lah, macam-macam buat kat sini. Okay, so tengok berjaya ataupun tak. Jom teruskan. Okay, so now saya dah decide
Untuk alien ni saya akan KIV je dulu, biar je macam ni. Dan saya akan beli, saya akan beli storage box untuk letak kat sini. Kita akan seragamkan dia, bagi dia nampak lagi kemas. Mungkin tengoklah, kita beli storage box yang murah-murah je, sebab as long as kita seragam okey lah kan. Alright, so kita KIV je yang ni. Pejam mata je dulu, tak payah lagi tengok. Kat tepi ni saya ada letak macam, kat sini kan laundry area, saya letak tempat iron kat tepi ni. Lepas tu iron kat atas ni, and apa yang seangkatan dengan je lah. So saya rasa saya akan stop dulu kat sini untuk makeover studio and home office saya, dan juga laundry area. Saya akan stop dulu sebab saya tunggu barang daripada Shopee untuk sampai, and then saya akan wrap up everything. Saya akan buat final lah. So this one belum final lagi, akan ada lagi satu episod. Cuma saya tunggu barang tu sampai dulu. Sementara tunggu barang tu sampai, saya akan makeover bilik anak. It's not like makeover sangat, cuma saya redo balik, saya revamp balik kedudukan and cara saya susun atur toys anak. Saya ada juga buat sisihan untuk toys anak saya yang banyak, sangat-sangat banyak gila tu. So korang stay tune je. Saya akan habiskan, insyaAllah saya akan settlekan susun atur and declutter rumah saya ni dalam bulan ni, insyaAllah. Tengok keadaan saya pun tak pasti macam mana. So itu je daripada saya untuk kali ni. Hope korang enjoy watching this video. Yang penting korang dapat manfaat daripada video yang saya share ni. Kepada yang belum subscribe saya punya channel, korang boleh subscribe sekarang and boleh bagi thumbs up kalau suka video-video saya. And jangan lupa follow my Instagram, Fazira Ashikin. Alright, itu je daripada saya. See you in my next video. Bye!